سوتگنے بجا غیرہ جمہوری کی فدرہ سومالیا اور شغالہ ریسان رال لکا وحوزو جے لیے ان دلکا اگلی دونوں لگا بلاو مالی بسکت دا حالت لگا Rakyat Suriye ini parlimen kelabu di sapa akal orang orang yang maling disebut gelap. Tiada mana wahai usaha syarikat Somalia usaha. Tiada mana dalam keadaan tegal ayuh jira wahina nafsen kedimna orang usaha itu mana parlimen ke aneh guru menjauhini ayah ugu. Tiada angkut berhenti di hospital lah. Anak orang tak ada lah, mana yang angkut berhenti, mana angkut lah. Bahasa Arab mereka ini kosidi nau abadul. Anak orang syakaisan sini dalam keluar orang. Wahai orang lain, ini syakais kesuan nukutan hafiz kemalahuina ini hafiz kerejulujara. Anak ini kalau kalah ya, hafiznya berjuluzara, ini kau tima, kau istiqam. Amal laba hal, amal laba tan, amal sotot.